Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dan delegasi Menteri memberi penghormatan terakhir kepada bekas Perdana Menteri Pertama Singapura, Lee Kuan Yew, di bangunan Parlimen Singapura. Kedatangan beliau disambut rakan sejawatnya yang juga anak mendiang, Lee Hsien Long, dan isterinya, Ching. Najib tiba pukul 12.05 tengah hari ditemani isterinya Datin Seri Rosmah Mansur dan Menteri Luar, Datuk Seri Anifah Aman. Terus hadir ialah Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Liao Tiong Lai dan Presiden MIC Datuk Seri G. Palanivel. Menurut Najib, mendiang Kuan Yew adalah seorang pemimpin yang mempunyai visi bagi menjadikan Singapura sebuah negara moden. On behalf of the Malaysian government and Malaysian people, I'd like to express my heartfelt condolences passing of Mr. Lee Kuan Yew. Mr. Lee Kuan Yew was a great man whose leadership, vision, fortitude, perseverance helped shape modern Singapore into what it is today, an advanced economy and finding its own place in the world. All Singaporeans owe him a huge debt of gratitude. Jasad Kuan Yew berada di bangunan Parlimen Singapura dan upacara pengebumian negara akan diadakan pada Ahad. Mendiang Kuan Yew meninggal dunia pada usia 91 tahun akibat penyakit radang paru-paru.